Okay, so kita akan teruskan. Okay, kita akan teruskan dengan latihan yang seterusnya. Kita akan teruskan dengan latihan yang seterusnya. Okay, page nombor 3 eh. Seperti yang tertera di dalam buku you, page nombor 3. Kita akan buat kesemua latihan tu lah. Okay, page nombor 3 eh. Page nombor 3. Okey, kadang-kadang di dalam laporan yang kita nak type mempunyai ayat, okey, ayat matematik seperti yang tertera di page nombor 3. Okey, so I akan buat ayat-ayat matematik tersebut. Okey, so this is my Microsoft Word, right? So I click dekat hujung surat ni dulu. So I click kat hujung surat ni dulu dan I tekan enter beberapa kali, enter, okey, dan enter lagi. Dan enter lagi. Okey, sekarang ni kita boleh lihat yang surat kita ni bukan surat. Ayat matematik kita ni ialah 1 dot spacebar x kuasa 2 campur y kuasa 2 ialah z kuasa 2. So kalau kita nak buat numbering macam ni, kita akan type 1 dot, mesti kena tekan spacebar ya. 1 dot spacebar. Okey. Kita type macam biasa dulu. Type macam biasa dulu. Nampak eh? I type macam biasa dulu. Okay. Barulah I akan select perkataan ataupun digit nombor 2 ni dan I tekan format superscript di atas ni. Okay, nampak tak? Format superscript di atas tu. So I highlight this number 2, right? I click the button superscript and that will just bring up or lift up the number 2. Okay, so I highlight macam ni, tekan je button superscript di atas. Okay, so I akan ke bawah. Okay, I akan cuba nak pergi ke bawah. Tapi bila I nak ke bawah tu, okay, sepatutnya, okay, I kena off dululah superscript I. Okay, I kena off dulu. Okay, nampak eh, memang I switch off ya superscript I dulu. Okay, barulah I tekan enter. So nombor 2 dot tu akan berlaku secara automatik. Secara automatik. So I buat ya, yang ayat yang kedua tu, A1 campur A2 ialah A3. Itu ayat matematik yang kedua. A1 campur A2 sama dengan A3. Okay, tapi nombor digit tu dia kat bawah, dia duduk kat bawah. So I kena select digit tu dan pilih subscript. Okay, I select digit tu dan pilih subscript. I select digit tu dan pilih subscript. Dan I click pada hujung digit tersebut. Okay, I nak ke bawah sekarang ni, tetapi I kena switch off dulu subscript I. I kena switch off dulu subscript I dan barulah I tekan enter. Okay, nombor 3 akan berlaku secara automatik ya. Okay, 28 bahagi 2. So I type 28 spacebar. Okay, simbol bahagi tu kita boleh dapatkan daripada insert tab. So I click insert tab dan I click di bahagian simbol kat sini dan I boleh pilih simbol kat sini. Nampak? Okay, nampak eh? Dekat insert tab. Dekat insert tab, dekat button simbol, so I buka dan I pilih simbol bahagi. Okay, dan I spacebar 2 dan I teruskanlah type nombor-nombor dia. Lepas tu tekan enter. Okay, X1 lebih besar daripada X2. So I click kat sini kan, I type X1 spacebar. Okay, simbol lebih besar tu you boleh dapat daripada insert symbol. Symbol okay, is greater than or equal to. Okay, X2. And then I press spacebar X2 and then I press enter. I will get number 5. And number 5 is nilai perintang is 1500 ohm. Okay, so I type nilai perintang adalah 1500 ohm. So simbol ohm tu dapatkan di insert simbol. Simbol I pilih ohm. Okay, ohm. Okay, and then I press enter. Okay, nombor 6 memang tak ada. Nombor 6 memang tak ada. Jadi I enter saja sekali lagi. Enter je sekali lagi. Okay, dan tekan enter je lah. Okay, ke bawah.
Okey, yang kedua ni dia ada tulis senarai nama negeri dan bandar. Okey, bermula dengan Selangor, Perak, Johor, Kedah. So I type eh senarai. Okey, ini kira nak buat senarai di dalam Microsoft Word. Macam mana nak buat senarai di dalam Microsoft Word? Ada caranya. Okey, ada caranya. Okey, senarai nama negeri dan bandar. Okey, dan I buat dua titik tindih kat sini dan tekan enter. Okey, kalau kita nak buat list or we want to generate or create a list or senarai, okey, we don't have to type any number actually. Okey, we can just directly type the list right away. Okey, so I type macam ni. You pun dapat tengok I type Selangor. I dah type Selangor kan. Enter, I terus enter je. Enter, nampak. So I tak, sebenarnya di dalam Microsoft Word you tak perlu pun buat numbering sebenarnya. You boleh terus je type senarai you macam ni. Lepas tu barulah you select ke empat-empat senarai tu dan you pilih numbering atau bullet and numbering di sini. So terpulanglah you nak guna nombor boleh, nak guna ABC boleh. Nak guna yang bulleted pun boleh. Nampak? So maksudnya kita type macam biasa dulu sebenarnya. Baru kita select ke empat-empat list tu. Okey, barulah kita guna bulleted, bullet or any bullet format, or maybe you want to choose numbering or Romans number or alphabet. Okay, whichever you prefer. Okay, so you can open up this and choose maybe a bullet. Okay, I'm just choosing a bullet, the normal bullet. Okay, Selangor. Okay, Selangor ni nama bandar dia pula Kelang dengan Shah Alam. Jadi I buat macam ni. Tengok I click dekat Selangor, I click dekat hujung Selangor, I tekan enter. Tapi bila I nak jadikan dia sebuah sub list, okay, I akan tekan tab key pada keyboard. Okay, ini I tekan tab key Maksudnya tab key yang sebelah huruf Q pada keyboard you tu. So I tekan tab key pada keyboard I dan I type. Okay, nampak eh. Okay, ada satu button yang memang boleh control you punya sub list or indentation. Okay, like I can click over from Clang over here and I can choose indent button over here, decrease indent or increase indent. Okay, so this is the button to control your list or sub list or indentation. Okay, okay, nampak? Nampak tak I click kat button kat atas tu? Nampak? Okay, kalau tak nak guna button kat atas tu pun boleh sebenarnya. Tekan tab key je. Tekan tab key je macam I buat tadi. So I click kat hujung Perak ni kan, I tekan enter. Lepas tu I tekan tab. I tekan tab key dekat keyboard I lah, yang sebelah huruf Q pada keyboard you. Then I type Ipoh. Nampak? Guna tab key pun boleh juga. Okay, guna tab key pun boleh juga. So kat Johor ni, so I tekan enter. Lepas tu tekan tab key. Lepas tu I type lah nama negeri dia. Okay, kat Kedah pun sama juga, tekan tab key. Okay, dan I type nama negeri dia Okay, and that's how you do list. Okay, auto list in Microsoft Word. You can even highlight back whatever you've done, right? You boleh select semula apa yang you dah type. You boleh tukar formatting dia. Boleh tukar formatting dia. Nampak? I pilih yang macam gini punya. Macam ni. Yang Roman pun boleh. Tengok. Tapi kena select dululah. Kena select dulu list kita ni macam ni kan. Baru buka macam ni. Boleh pilih yang jenis yang Roman formatting. Nampak? Macam tu. Tapi taklah I guna yang biasa punya. Sorry, yang biasa punya. Okay, so I klik kat hujung ni dan I tekan enter. I tekan enter sekali lagi. Tekan enter sekali lagi. So sebab kita nak buat jadual di sini. Okay, ada satu jadual kat sini. Ada satu jadual kat sini. Lepas tu ada infografik di sini. Okay, ni ada jadual bergambar kat sini. Okay, ada beberapa latihan lah yang kita kena buat. Kita kena selalu buat sebenarnya. Kalau kita nak jadi yang terbaik ni,
kita kena jadi pengguna komputer yang cekap. Kalau kita nak jadi yang terbaik, kita memang kena cekap. Maksudnya kita kena laju buat. Kalau laju ni datang daripada orang yang selalu berlatih lah, selalu praktis lah. Kalau tak selalu praktis, kita boleh buat, mungkin kita boleh buat, tapi takut tak cepat dan tak cekap. Okay, nak jadi cekap ni macam mana? Kalau nak buat table kan, nak jadi cekap, mesti kena kenal pasti berapa nilai column dan row. Kalau you nak buat table dengan cekap, you kena kira berapa ni, berapa bilangan column dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So dia ada 6 column. Dan kalau you tengok row dia pun ada 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Okay, so table ni ialah 6 darab 6. Okay. So kat situ kita dah boleh tentukan lah. Okay, so I pun akan buat ya. I akan buat, okay, seperti mana yang kita belajar tadi. Kalau kita nak masukkan table, kita kena klik dekat mana kita nak letak table kita. Okay, katakan di sini, I tekan enter eh. Okay, I akan klik insert button, insert tab button, and I klik the button table. So I have to determine the number of columns, right? Okay, ini kira I halakan mouse I saja, maksudnya I lalukan je mouse I. I lalukan je mouse I macam ni, nampak? Sehinggalah I bertemu dengan 6 darab 6. Barulah I klik macam tu. Okay, selagi tak jumpa 6 darab 6 tu, jangan klik. Okay, so kat sini kan, dah memang jelas kan, dah tulis 6 darab 6 kat sini kan. Jadi I terus je klik dekat kotak yang terakhir. Okay, so I dah dapat dah table I. Okay, I dah dapat dah table I 6 darab 6. So kat sini nanti I akan klik dalam kotak ni, klik home. Okay, I tekan enter I tekan enter. Nanti dia akan jadi ada 2 line kat sini. Ada 2 line lah kat sini. Okay, tekan enter. Sebab I tekan enter tadi. Lepas tu I terus klik dekat bordering. Ni button bordering. Okay, I buka ni dan I pilih diagonal down border. Okay, I pilih diagonal down border. Lepas tu I tekan space ya. Space bar, space bar, space bar. Lepas tu I tekan type masa. Kat bawah ni I klik, I type hari. Okay, kalau nak cepat, you pun boleh guna arrow key. Boleh guna arrow key. Macam ni I type Isnin. I tekan arrow key ke bawah. I type Selasa. Kenapa I cepat? I tekan arrow key kat bawah. Arrow key pada keyboard you tu kan. I tekan arrow key. So I tak guna mouse lah. Sebab kalau I guna mouse nak klik dekat kotak tu, dia jadi lambat. Okay, so I suka nak guna arrow key. I tengok I dapat bergerak dengan sangat cepat daripada satu kotak ke satu kotak yang lain. Okay, you boleh tengok kat sini. So I klik dekat sini kan. Dia ada 8 hingga 9, 9 hingga 10, 10 hingga 11. So 8 hingga 9. So I type 8 space bar dash space bar 9 AM. And then I go to my right cell. Okay, 9 space bar. Okay, then I tekan arrow key ke kanan. I type 10 space bar. Okay, 11 space bar. Okay, sebelum dan selepas dash mesti ada space bar ya. Okay, 12 hingga 1 PM. Okay, so yang ini sebenarnya I boleh select semua data ni dan I pilih center align. Cumanya dekat hari Isnin ni, dia dua masa bergabung. Okay, dua masa ada bergabung kan. Macam English ni kira dua masa yang bergabung. So English, BM, Math, Sejarah. So English, BM, Math, Sejarah kan. Tapi English ni bergabung. Jadi I kena select dua kotak ni, klik kanan dan I pilih merge. So ini ialah English, Math, Sejarah, BM. English, BM, Math, Sejarah. Okay, itu English, BM. Okay, dua kotak ni pun kena merge. Klik kanan, merge. Ini pun kena merge. Okay, klik kanan, merge. Okay, nampak you nampak. I tak type dulu. Perasan tak? Perasan tak? I rancang dulu kotak-kotak I.
Okey, dan itu cara yang paling baik dan berkesan sebenarnya. Daripada kita buat terus, kita tak terus, lebih baik, lebih bijak untuk kita merancangkan kotak kita dulu. Kita plan, we plan first ourselves. We actually find out what are the cells to be merged. Okay, apakah kotak-kotak yang akan digabungkan? Kita perlu gabungkan dulu. Buat cara ini lebih bagus lah, macam English ni kan. So I pun type, I pun type English macam tu. Nampak? English. Okay, English I type semua besar. Okay, I guna semua besar lah katakan. I click center align. English BM Math Sejarah. So I click here, right? Okay, type Math Sejarah. Okay, English BM Math Sejarah. So ini BM sebenarnya. Okay, BM Math, ini Sejarah. Okay, I type semua huruf besar katakan. So English BMF. Okay, ini ialah English BMF. So I boleh select, I select perkataan ni, I tekan Ctrl C, klik dekat kotak ni, dan I Ctrl V, tekan center. Okay, English BMF. So I select dua huruf ni, select Ctrl C. Okay, Ctrl V, English BM and Math. So Math right over here, I can copy it. Okay, so you better copy if you want to be fast. Kalau you nak, you type, takut boleh lah, tapi kadang-kadang takut lambat kan. Macam ni kat Rabu ni science, so I type science. Lepas tu I click dekat center align. Okay, BM Math English. So BM, okay, let's say I highlight, I control C, I go here control V, right? BM and Math, Science BM Math English. Okay, so I highlight this, Control C, go here, Control V, center align. English, I can highlight this word, Control C, right, put it over here, Control V, and go to center align. Okay, and Khamis, kita tengok hari Khamis pula. Kemahiran hidup. Okay, ini contoh je. Ini contoh je. Mungkin tak ada wujud lah subjek ni. Ni zaman cikgu dulu ni. Ni subjek zaman cikgu dulu. Okay, BM. Okay, so I copy. Kalau dengan cara ni memang cepat. Kalau kita copy kan, cara ni memang cepat. Okay, kita copy Ctrl C Ctrl V. I guna Ctrl C Ctrl V. Macam ni kan, select, I Ctrl C, tekan Ctrl, tahan dan tekan huruf C pada keyboard. Okay, this is science BM in English. So I highlight, I control C, go here control V, and English I can also highlight over here and control C, right, click over here control V, and then I choose center align. Okay, and okay, sebenarnya I saja je type huruf besar. Huruf besar. Okay, sekali tu tiba-tiba I nak tukar. I nak tukar macam perkataan biasa. I boleh highlight, ya. Yeah? I boleh highlight and I can change it here. I can change it which using center case. Center case is like this. Or lower case. I can choose uppercase. I can choose capitalize each word. I can choose toggle case. Okay, let's say I choose uppercase. Uppercase means semua huruf besar. Semua huruf besar. And suddenly, I nak tukar dia jadi normal. So, I highlight perkataan tu semula. Then, I click function ni. I pilih capitalize each. Sentence case. Sentence case. You can choose either sentence case or capitalize each word. But I'm choosing sentence case. Okay, like math and sejarah, I can highlight, right? I can open up this function to sentence case or capitalize each word. Capitalize each word pun boleh juga. Sama je. Okay. So, I select perkataan ni dan pilih capitalize each word pun boleh juga. Nampak I buat? Nampak?
Okey, lepas tu kita akan colourkan setiap kotak-kotak tu. Macam kita boleh lihat, okey, English warna biru, Math warna merah, BM orange. Okay, so English I click dekat kotak English ni. Okay, shading ni sebenarnya shading button ni untuk control warna, warna pada kotak kita. Dan kalau I highlight perkataan tu, okay, I pun boleh buka yang font color ni, pilih warna putih. Okay, nampak eh? Kat situ. Kalau BM I buat warna orange, warna orange katakan. Dia punya shading, maksud I shading dia warna orange. Math warna merah. Okey, warna merah. Okey, sejarah warna kuning katakan. Sejarah warna kuning. Okey, English warna biru. Okey, dia punya fill color dia warna biru dan tulisan dia warna putih. So I highlight and then I go to my text color and then I pilih putih. Nampak? Okey, nampak eh? Boleh buat macam tu. Tak apa, kita buat aje. Kita buat aje. Sebab kita nak berlatih. Kita nak berlatih. Okey, nak jadi yang yang laju, kalau nak jadi pantas, mesti banyak berlatih. Mesti banyak berlatih. Okey, maksudnya kena mahir lah kan. Memang kena mahir. So, kalau nak mahir ni memang tak ada cara lain lah eh. Tak ada cara lain. Memanglah kita nak kena selalu buat. Selalu buat. Okey. So, I can highlight this. I can make this one white color. Okay, all of this I can highlight all of this. Okay, I can make all the cells for BM orange color. Okay, like I'm doing in front of you right now. Okay, so you pun boleh buat juga, pun boleh buat juga. Nanti lepas habis kelas boleh try, boleh try lagi. Boleh buat lagi. Jangan tak buat lah. Kalau tak, kalau you selalu tak buat, nanti takut lupa. Takut lupa tu je. Okay. Kalau dah tahu macam mana nak buat, tak apa, buat aje. Sebabnya dia akan membuatkan you lebih mahir. Jadi you jadi lebih cepat. Dia jadi lebih cepat untuk you generate document. Okay, so this is what you are searching for. You are searching for speed. Okay, we want speed. Okay, okay, macam I sedang buat sekarang ni. Okay, you tengok I buat ni laju kan. So I buat ni pun laju juga sebab I selalu buat, hari-hari buat. Tu yang I laju sangat. Tak adalah laju. Biasa je. Okay, so I klik dekat kotak ni, I pun boleh colorkan kotak ni warna hitam. Okay, kalau ikut buku, dia ada warna hitam atau jalur lah. Okay, katakan I pilih warna hitam. I klik kotak ni dan I pilih warna hitam. Okay, warna grey ke. Okay. So, kalau dah selesai buat table ni, boleh double click dekat bawah. Double click kat bawah dan tekan enter eh. So, dia ada latihan yang seterusnya. So, kita kena buat infografik macam ni. Infografik macam ni, dia adalah sebuah shape yang mengandungi teks label di dalamnya. Mengandungi teks label di dalamnya. Okay. Macam ditulis situ. Sila pusing ke kanan. Okay. Contohlah. Contoh. Okay, macam mana nak buat infografik macam ni? You kena klik insert. Okay, klik insert tab. And then you kena klik shape. Okay, you kena klik shape. Then you kena klik button block arrow. Okay, button block arrow ni. So, bila you klik button block arrow ni, okay, you klik dan tarik. Okay, you klik dan tarik, dia akan wujudlah satu shape. Okay, macam ni. Okay, so mana I dapat tu tadi? Dekat insert tab. Okay, dekat insert tab. Okay, kalau you nak delete tadi, boleh tekan delete. So I klik kat insert tab. Lepas tu I klik dekat shape. Lepas tu I pilih block arrow. Okay, I pilih block arrow. Dan I klik dan tarik sahaja. I tarik je shape I ke kanan macam ni. Okay. Dan kalau I nak tulis di dalamnya, I boleh klik kanan di dalam shape tersebut. Dan I pilih add text. Okay, I pilih add text. Dan I mula type ya. Sila pusing ke kanan. So I type ya, sila pusing ke, okay, sila pusing enter lah ke kanan. Okay, ke
ke kanan tu mungkin I buat dia ke, ke bawah. Okey, macam ni. Dan adalah tanda seruan macam ni, dua tanda seruan macam tu kan. So boleh highlight perkataan tu dan I boleh klik home dan I boleh ubah font dia. Okey, you boleh guna apa-apa font yang you nak. You boleh guna apa-apa font yang you nak. Tapi cumanya kalau you nak warnakan shape tu, okey, bolehlah letakkan mouse you di border shape tu nanti sehingga kelihatan empat arrow, empat arrow macam ni. So nanti you klik kanan saja, you pilih format shape. You pilih format shape. Okey, so kat sini nanti I boleh pilih fill di atas ni. I boleh pilih solid fill dan I boleh pilih warna kuning sebagai fill I. Okey, so I pun boleh buat dia punya line, okey, solid line, okey, ataupun I nak choose color dia kat sini, okey, warna merah katakan. Okey, I pun boleh tetapkan ketebalan dia di sini, okey, katakan I buat nombor 3. Okey, I pun boleh pilih jenis yang dash di sini. Okey, so boleh highlight semula perkataan tu, highlight semua perkataan ni semua dan I pilih font merah. I pilih font merah kat sini. Okey, dan I besarkan shape tu. So I dapat. Okey. Kalau I nak sempadankan shape ni, okey, katakan I nak sempadankan shape ni, I boleh letak macam satu rectangle. Okey, so I klik insert, lepas tu I klik shape. Alright. Okey, I klik shape dan I pilih rectangle. I pilih rectangle. Okey, dan I klik dan tarik je. I klik dan tarik untuk I coverkan. Untuk I coverkan arrow itulah, infografik itulah. Okey, I boleh guna apa-apa format. Okey, kat atas ni pun boleh pilih jenis format yang you nak. You nak macam ni boleh. Nak macam ni, macam ni. Okey, boleh pilih apa-apa format di atas ni. Okey, katakan I pilih yang warna hitam. Okey, warna hitam. Okey, I klik kanan pada rectangle tu dan I pilih send to back. Okey, dia akan letakkan kotak tu di belakang. So I dah dapat macam satu border lah untuk I punya infografik ni. Okey? Macam mana boleh buat? Ada buat tak latihan ni? Sedang buat. Macam mana boleh buat? Ada apa nak tanya ke? Siapa, ada siapa-siapa tak dapat boleh buat latihan ni? Ada siapa-siapa nak tanya ke? Boleh tanya, jangan malu bertanya. Boleh tanya. Boleh tanya. Macam mana? Tak, hingga ke tahap ni boleh? Macam mana? Ada buat? Dekat mana yang you ada stuck? Okay, kalau ada stuck boleh, boleh tanya dekat Google Meet chat message ni, boleh type. Okay. Dan I akan teruskan ke latihan yang seterusnya. Okay. Latihan ni pun penting ya. Okay. Kita menggunakan jadual untuk kita organize susunan gambar-gambar yang kita nak letakkan di dalam laporan kita. Okay. Kita pernah berdepan dengan situasi kita letakkan gambar-gambar kita di dalam laporan, tapi bila kita ada ubah certain things, right, gambar-gambar tu dia jadi terbalik, ada yang hilang kan. Kalau kita letak gambar je dekat dokumen kita, nanti dekat page-page yang lain kita cuba nak ubah something, okay, nanti gambar ada yang terbalik, ada yang hilang, ada yang daripada kecil jadi besar. Okey, itu yang seeloknya kalau kita nak letakkan gambar, seeloknya kita letakkan gambar itu di dalam table. Seperti ya, seperti yang dipaparkan pada latihan MS Word 6. Okey. So I akan letak 4 gambar. I akan letak 4 gambar, tapi you kena ada 4 gambarlah dekat komputer you. Kalau you tak ada, you boleh ambil masa sikitlah untuk download gambar. Macam you boleh pergi je kat Google Chrome ni kan, boleh download beberapa gambar. Katakan gambar ni you nak, you nak letakkan dia pada dokumen you. Okay. Okay, I pilih komputer. Lepas tu I klik image. Okay, I klik dekat section image. Okay, I just nak download dalam lebih kurang 4 gambar je lah.
Okey, bermula dengan gambar ni katakan. I klik gambar ni. Okey, I kena actually lah, okey, I kena, kalau you nak download kan, you kena klik kat gambar tu kan. Okey, you kena klik kanan dan save image. Dan you kena check dulu tau format dia JPEG tak. Sama ada JPEG ataupun PNG. Kebanyakannya JPEG lah, macam you tengok ni kan. Ni memang JPEG. Kalau JPEG ni bagus sebab memori dia rendah berbanding file format yang lain. So ni JPEG, ini memang boleh download kan, sebab format dia JPEG. So I boleh ambil gambar yang lain, katakan gambar yang ini. Okay, I klik kanan dan I save image. Okay, kat sini, okay, I save je eh. Ini memang format JPEG eh. Okay, I save kat sini. Okay, dan I cuba cari gambar. You boleh cari apa-apa gambar pun boleh. Apa-apa gambar pun boleh. Ini memang I save image. Okay, dan I check dulu. Tengok ini kan, dia save type as WebP. Ini tak boleh download ni. Ini tak boleh download ni. Sebabnya bila I nak save, dia punya format kat sini tulis WebP. Ni kalau download tak boleh buka gambar ni. Okay, kena tengok juga eh. Sebab ada website dekat internet, dia memang tak bagilah kita download gambar diorang kan. Sebabnya mungkin ada hak milik terpelihara kat situ. Okay, so I pilih gambar tu. Dan lagi satu eh, apa-apa gambar pun boleh. Apa-apa gambar pun boleh. So janji format dia JPEG. Macam ni tengok, format dia WebP file kan. Memang dia tak bagilah ni, dia tak bagi kita download ni. Kalau kita download pun memang tak boleh buka. Memang tak boleh buka. So I klik pada gambar ni. Okay, katakan ni gambar ni kan. I klik kanan, I save image. Kan. So ni memang JPEG. Okay, jelas kat sini format dia JPEG. Maksudnya memang boleh download dan boleh guna. Okay. Tapi gambar-gambar tu kalau you nak letak pada dokumen, okay, mungkin sebelum ni kita main letak aje kan. Okay, tapi sebenarnya dalam dokumen-dokumen rasmi administration lah, kalau untuk syarikat kan, kalau kita kerja lah senang cerita kan, gambar-gambar dalam laporan semua letak dalam table sebenarnya. Okay, kita belajar kan macam mana nak buat. So I click mana-mana location di bawah, double click eh. Okay, tak apa, I double click dia masuk header tadi kan. Kat sini lah, inilah kesel I. I cuba enter. Cuba enter sekejap eh. I cuba, sebab I punya ni besar sangat. Besar sangat, I punya shape ni besar sangat. Okay, I double click betul-betul kat sini. Okay, dia masuk header. Okay, dia masuk header I. Sebabnya sekejap eh, I naikkan ni dulu. I click dekat sini, tekan backspace. I tekan backspace, dia naik. Nampak? Tekan backspace, klik kat sini, tekan backspace, dia naik. So ada ruang lah kat sini, boleh double click. Nampak tak kesel I kat bawah. Baru I boleh tekan enter. Tekan enter beberapa kali, so boleh masuk page yang bawah. Tekan enter beberapa kali untuk masuk page yang bawah. Okay, kalau I ada 4 gambar, okay, I boleh masukkan table. Okay, macam yang tertera di dalam page ni, ada 2 kolom, ada 1, 2, 3, 4, 5 row. Okay, 2 kolom, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, 2 kolom dan 5 row. So, I click insert. Okay, I click insert. And then, I click table. I choose 2 columns, 1, 2, 3, 4, 5 rows, right? Okay. Okay, I click home, right? Click home and I zoom a little bit. Okay. So this will be my title. Kat atas ni adalah tajuk I. Okay, dekat bawah ni yang gambar. So yang kat belah gambar ni, okay, nampak eh, I letak mouse I betul-betul dekat row margin ni. Nampak eh, I letak mouse I betul-betul dekat row margin pada row kedua ni. Okay, I boleh klik tarik eh, boleh besarkan ruangan tu sebab nanti nak masuk gambar. Okay, kat sini pun sama. Kat sini pun sama. Klik kat sini, kat row margin ni klik tarik. Kat sini, I boleh select 2 kotak, I klik kanan, merge. Okay, so kat atas ni nanti I type jenis komputer. Contoh eh, ni contoh je. Sebab kita kan nak belajar kan. So klik kat sini, pilih align center. Okay, so kat sini kita boleh
type lah dia punya apa nama komputer semua tu kan. Okey, tapi tak apalah, I buat je biasa sebab kita nak belajar je kan. Komputer A katakan. Okey. Komputer A. I highlight this, right? Highlight this, control C, right? I go here, control V. Control V. Control V. So here I will change to B. Here I will change to C. Okay, and here I will change to D. D. So I select semua. Okay, semua kat sini. Then I tekan center align. I tekan center align. So dapatlah kan, komputer A, komputer B, komputer C. Selalunya kotak-kotak yang mempunyai data, kita kena warna kan. Kita kena warna kan. So dalam kotak ni, I select, I pilih warna. Apa-apa warna pun boleh eh. So I sebenarnya I sajalah pilih warna purple. Okay, you nak pilih warna lain pun boleh eh. Okay, kalau untuk data macam ni, okay, katakanlah I pilih light blue. Okay, I can choose light blue. Like this. Highlight this, right? And then I choose light blue. Okay, of course I can put the image right now into the table. So I pergi double click my computer I. Okay, double click kat my computer I. I pergi ke section download. Okay, I masukkan gambar pertama eh. Gambar pertama yang ini. Yang ini. Okay, apa-apa gambar pun boleh lah sebenarnya. Okay, yang ini klik kanan, copy. Okay, masuk ke dalam Word. Okay, klik dalam kotak. Klik dalam kotak ni, klik kanan, paste. Okay, klik kanan, paste. Kat sini, I boleh klik kat sini dan pilih center. So, kalau I nak tengah, atas, bawah pun boleh eh. I boleh klik kanan dalam kotak tu. I boleh klik kanan dalam kotak ni kan. Okay, I boleh pilih table properties, right? Okay, for my table, right? For my cell. For my cell, I can choose center. Okay, I click okay. Nampak tak dia tengah atas bawah. Kat sini pun boleh tau. Ni I boleh besarkan ni. Nampak ni. Tengok eh, I demo kat you sikit eh. Okay, I demo kat you sikit. Jadi table you akan lebih nampak professional. So nampak tak row ni I besar kan? Row ni I besar kan? I select perkataan dalam ni, I klik kanan dalam kotak ni, I pergi ke table properties. I pergi ke table properties dan I pilih cell. And then I choose center. Okay, nampak tak dia boleh atas, atas bawah dia akan center bila you buat sharing. Okay, so I masukkan gambar yang kedua pula. Okay, gambar yang kedua adalah ini. Klik kanan, copy. Macam biasalah, klik kanan kat sini, paste. Okay, kecilkan gambar ni dulu. Kecilkan gambar ni dulu. Okay, kecilkan gambar ni dulu. Dan kecilkan macam ni. Okay, klik kat dalam kotak ni, klik kanan dan pilih table properties. And then I pilih cell center eh. Klik okay. Nampak tak gambar I center? Ni I pilih center, align center atas ni. Okay, dan I masukkan kedua-dua gambar yang lain tu eh. Okay, I buat dengan pantas eh. Okay, tengok eh. Kat sini, I klik kanan kat sini, I paste dulu. Okay, ni boleh kecilkan sikit. Okay, yang ini pula gambar yang keempat ni, I pilih gambar laptop ni, klik kanan, copy. I pergi ke Microsoft Word I. Okay, I klik kanan kat sini dan I pilih paste. I kecilkan gambar ni. Nampak? Okay, nak tengah atas bawah macam ni. Okay, I tunjuk you sekali lagi. I klik dalam kotak ni. Klik dalam kotak, mana-mana kotak. I klik kanan. I mouse klik kanan dalam kotak tu. Dan I pilih table properties. I pilih table properties. Dan I pergi ke section cell. Dan I pilih center. Okay, nampak tak gambar tu akan center atas bawah. Buat benda yang sama di sini. Okay. Okay. So nampak tak? So gambar ni, you jangan risau. Okay, kalau you buat apa-apa di page yang bawah, gambar-gambar ni tak akan effect eh. Dia tak akan pengaruh. Dia tak akan pengaruh lokasi gambar-gambar ni. Kan selalu kalau you buat laporan, you buat portfolio, or you do any report, right? Usually on the pages yang lain, you cuba ubah-ubah kan. Lepas tu you tengok pages-pages yang sebelum, gambar merata-rata. Gambar jadi bersepa-sepa. Sebabkannya puncanya you duk tukar. You ada buat perubahan di pages yang lain. Okay, tapi guna cara ni you tak perlu risau.
Dia tak akan berubah location dia. Gambar-gambar tu akan tetap berada di situ sahaja. Okey, tapi selalunya dalam table professional border ni tak ada eh. Okey, macam mana nak hilangkan border table ni? Okey, I tunjuk kat you eh. I highlight semua kotak-kotak dalam table ni. Okey, I highlight semua kotak-kotak dalam table ni dan I buka bordering. Nampak eh? Buka bordering and then I choose no border. Nampak? Nampak tak? So it will look like it's floating like that. So it looks more professional without the border actually. Macam ni. Okay, I ulang sekali lagi. Okay, I undo eh. I undo. Okay, macam mana I hilangkan border ni? I select semua kotak-kotak di dalam table ni. Select semua kotak-kotak di dalam table ni. Nampak eh? Nampak eh? Select semua kotak-kotak dalam table ni. Okay, I pergi ke function dekat home eh. Dekat home tab. I buka bordering button ni. I pilih no border. Nampak tak? Border dia hilang. Okay, kalau print ni pun lawa eh. Kalau buat macam ni, you print macam ni memang lawa. Okay. Macam mana? Boleh buat ke? Ada buat tadi latihan ni? Ada buat? Boleh buat? Ada siapa-siapa nak tanya apa-apa? Macam mana? Boleh buat table ni? Boleh buat latihan ni? Okay, dapat buat eh. Okay, bagus. Kalau you dapat buat, bagus ya. Okay, dapat berlatih lah. Okay, dapat berlatih. Okay. So, ada siapa nak tanya apa-apa? Okay. So, setiap latihan yang you buat ni, seeloknya lah you save latihan ni. Okay, sebagai rujukan you nanti. So, I click file. I pilih save as. Kan semalam kan kita ada I click browse. Okay, semalam kan kita ada buat folder. Kita ada buat folder. Okay, the khusus MS Office Online me. Okay, double click into that folder and namakan latihan ni latihan 2. Okay. Okay, so thank you so much here for joining today's class. And we will go to Advanced Excel. Okay, minggu depan adalah minggu depan adalah Advanced Microsoft Word. Okay, so you akan belajar Microsoft Word tetapi tahap Advanced next week. Okay, and thank you so much for joining today, ya. Thank you so much for lending your time to learn something. Thank you so much for joining today. And see you all next week. Rabu Khamis eh? Tetap Rabu Khamis. Setiap Rabu Khamis lah kelas you. Okay? See you Rabu Khamis depan. Pada waktu yang sama. Okay, terima kasih banyak. Thank you so much. See you next week. Okay, thank you. Jumpa minggu depan eh? Okay. Bye. Okay, you're welcome. Thank you.